Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Malaysia telah melancarkan satu program bernama Menu Rahmah. Program Menu Rahmah adalah satu program khas ditujukan kepada golongan miskin tega yang telah dilancarkan oleh Menteri Perdagangan Dalam Negeri iaitu Datuk Seri Salahuddin Ayub di Subang Jaya, Selangor pada 31 hari bulan Januari 2023. Menu Rahmah merupakan makanan tengah hari atau malam yang seimbang dan merangkumi nasi, satu pilihan protein seperti ayam atau ikan dan sayuran yang ditawarkan pada harga yang sangat berpatutan iaitu pada harga RM5 sepinggan. Pelancaran Menu Rahmah ini merupakan salah satu inisiatif baru dalam mengurangkan kos sara hidup rakyat, susulan daripada libat urus industri yang dilaksanakan pada 26 Januari 2023 bersama wakil-wakil persatuan restoran seperti berikut. Persatuan Pengusaha Restoran Muslim Malaysia PRISMA, Persatuan Pengusaha Restoran India Malaysia PRIMAS, Persatuan Pengusaha Tom Yum Malaysia, Malaysia Singapore Coffee Shop Proprietors General Association MCSPGA, Bumi Putra Retailers Organisation BRO, Malaysia Retail Chain Association MRCA dan Malaysia Retailers Association MRA. Dengan tawaran harga menu yang sangat berpatutan ini, ianya sedikit sebanyak dapat membantu golongan sasar yang terkesan dengan kenaikan kos sara hidup pada masa kini. Program ini merupakan kerjasama sinergi antara kerajaan bersama pemain industri makanan dan minuman yang akan diperluaskan di seluruh negara dalam masa terdekat. Selain inisiatif Menu Rahmah, terdapat juga program-program yang akan menyusul seperti Bakul Rahmah, sasar keluarga miskin tega setiap bulan, Pakej Rahmah meliputi 12 barang keperluan asas, Kafe Rahmah dilaksana di universiti tempatan bermula di KL dengan sarapan dan makan tengah hari percuma, makan malam dengan diskaun sehingga 50%. Buletin TV3, sebuah stesen TV tempatan di Malaysia melaporkan bahawa lebih 12,500 restoran mamak di seluruh negara sedia menyahut gesaan kerajaan untuk menyediakan menu rahmah bernilai RM5 ke bawah bagi golongan miskin tega. Difahamkan, sekitar 4,000 restoran di bawah Koperasi Pengusaha Restoran India Malaysia PRIMAS turut terlibat. Senarai penuh premis yang terlibat akan dimaklumkan oleh KPDN dalam masa terdekat ini.